Okey, rumah pelanggan. Ini rumah pelanggan ah. Kosong-kosong. Okey, tambahan tiang di sini satu. Okey, di sini satu. Ni tepi tiang tadi ni satu. Betul ah ini. Ah, dekat je kan? Dua tiang lah. Ah, sini sini tepi ni. Okey. Ni DP. Hey, okey ni DP. Jarak dia. Ni DP. Okey.